Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Kemajuan Usahawan Muda Usahawan Malaysia, Edi Kasmadi Cik Hussein menjelaskan 95% usahawan vape adalah terdiri daripada anak-anak muda. Mereka itu telah lama mempelopori perniagaan berkenaan. Malah ada di antara mereka berjaya mengeksport produk preserve vape sehingga ke luar negara. Terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Najib dan Datuk Seri Ismail Sabri yang telah membuat keputusan bijak untuk menyebelahi 1 juta anak muda dan pengguna vape dan ribuan usahawan vape di seluruh Malaysia. Kami sudah tentu menyambut baik keputusan vape yang tidak diharamkan. Memandangkan ramai orang muda yang terlibat sebenarnya dengan perniagaan vape, terutamanya retailer dan distributor. Jika diharamkan, habislah untuk perniagaan mereka ini. Saya berani katakan 95% perniagaan vape anak-anak muda dan usahawan Melayu. Malah ada pengusaha dan pengeluar perisal vape ini yang telah berjaya mengeksport produk mereka ke luar negara termasuk China. Ini satu potensi besar dalam sasaran negara untuk mencapai negara maju.